Hai, jom buat biskut Suji. Resepi yang paling simple dan mudah. Hanya perlukan 3 bahan sahaja. 1 tin minyak sapi, 1 tin gula kastor, gunakan tin yang sama, dan 3 tepung gandum. Tepung gandum tu ayak kan. Gaul-gaul rata. Dan boleh uli-ulikan adunan dan letak pewarna. Lepas tu boleh bakar. Siap. Mudah kan? Hanya 3 bahan sahaja.